Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadzal nabiyyil karim sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang saya muliakan Tuan Pengurusi Majlis, yang berbahagia Tuan Pengurusi Masjid, yaitu Tuan Haji Zakaria bin Rashid, dan juga barisan dan kuasanya, yang berbahagia yang dipertua Jemaah Islam Malaysia ataupun JIM Negeri Johor, yaitu Profesor Matia Anil Lutfi, dan juga barisan kepimpinan JIM peringkat negeri dan juga daerah. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dimuliakan. Lagi sekali kita bersyukur kepada Ilahi yang telah mengizinkan pertemuan pada malam yang permai ini. Izinkan saya merakamkan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur yang telah mengundang Dr. Daniel yang kerdil ini daripada Pulau Pinang untuk bersama-sama dengan anda di masjid yang permai ini, dan sama-sama kita doakan agar Allah Subhanahu wa Ta'ala mencurahkan keberkatan dari sisinya kepada kita bersama, dan semoga Allah mempertingkatkan ilmu kita bersama dalam usaha kita untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah dan untuk mempertingkatkan lagi kualiti ibadah kita kepadanya Azza wa Jalla. Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan, kita bersyukur kepada Allah sebab Allah telah menjadikan kita golongan yang amat istimewa di sisinya. Hal ini adalah berdasarkan firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 110. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kamu merupakan sebaik-baik umat yang Allah keluarkan bagi manusia dengan syarat kamu mengajak kepada ma'ruf, kamu mencegah kemungkaran, dan kamu beriman kepada Allah. Sekaligus dengan kehadiran umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, umat ini menjadi umat yang terbaik yang tidak ada tolak bandingannya. Harus sama-sama disebutkan bahawa sebelum kita, umat yang terbaik ialah Bani Israel, dan pada hari ini antara contoh golongan Bani Israel ialah satu kelompok yang kita kenali sebagai puak Yahudi, yang pada hari ini sebahagian besarnya sedang mencengkam bumi Palestin. Inilah golongan yang terbaik sebelum kita berdasarkan kenyataan Allah. Contohnya firman Allah dalam surah Al-Baqarah. Allah berfirman, ya Bani Israel, uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Wahai golongan Bani Israel, ingatlah tentang nikmat yang aku telah kurniakan kepadamu, dan sesungguhnya aku melebihkan kamu daripada orang lain di alam maya pada ini. Ini penegasan daripada Allah terhadap Bani Israel, termasuk puak Yahudi yang kita sebutkan tadi. Mereka merupakan umat pilihan sebelum kita.
Mereka merupakan golongan pilihan sebelum umat Nabi Muhammad. Sehingga kan sebelum ini Allah telah menganugerahkan kepada mereka satu bumi khas yang digelarkan Allah sebagai Al-Ardul Muqaddasah, yaitu bumi yang suci bagi mereka. Dan mereka mahu bumi yang suci itu sampai ke hari ini. Maka mereka masih mengatakan mereka umat terbaik, mereka golongan terbilang di sisi Allah. Sedangkan mereka lupa selepas Nabi Muhammad SAW diutus, maka umat Nabi Muhammad mengganti mereka sebagai umat yang terbaik. Maka Allah mengatakan tentang kita bahawa kita ini khairu ummatin ukhrijat linnas, sebaik-baik umat yang Allah keluarkan bagi manusia. Tetapi untuk menjadi sebaik-baik umat ini, kita perlu melaksanakan 3 agenda besar. Jika ketiga agenda besar ini tidak kita lakukan, kita terkeluar dari golongan yang Allah gelar sebagai khairu ummatin. Kita terkeluar daripada golongan yang terbaik di sisinya Azza wa Jalla. Maka apakah ketiga agenda besar itu yang wajib kita lakukan sebagai umat Nabi Muhammad? Maka Allah sebutkan pertamanya, kamu kena mengajak kepada ma'ruf. Ini kalimat aktif, bukan kalimat pasif. Maksudnya bila Allah mengatakan kamu kena mengajak kepada ma'ruf, ia menuntut umat Nabi Muhammad menjadi umat yang aktif. Umat yang aktif yang bangun mengajak orang kepada kebenaran. Umat yang aktif untuk menyeru manusia kepada hak. Bukan umat yang tidur, yang lari, yang alfa, yang cuak. Bukan umat yang mengatakan saya tak mampu sampai dia memasuki liang lahat. Bukan golongan yang mengatakan kubur mereka jaga, kubur aku jaga. Bukan golongan yang mengatakan jika kamu bersalah kamu masuk neraka, aku seorang masuk surga. Tidak. Jika kita melihat mereka membuat kemungkaran, dia tidak mustahil jika Allah menghendakinya mereka memasuki syurga. Tetapi disebabkan kita tidak mengajak mereka kepada ma'ruf, kita biarkan mereka tenggelam, tidak mustahil juga kita juga diheret masuk ke dalam azab Allah Subhanahu wa taala. Waliyadzubillah. Maka umat ini kena aktif. Aktivitinya bukan dengan berkonsert siang sampai ke malam. Aktif bukan bermaksud makan tak berhenti, makan pula nasi kandang. Bukan itu aktivitinya. Aktiviti yang Allah mahu, bukan hiburan, bukan konsert, bukan tidak berhenti makan nasi kandang. Tetapi aktiviti yang Allah tuntut adalah khusus, yaitu mengajak kepada ma'ruf. Aktiviti yang kedua ialah mencegah kemungkaran. Benda haram, benda salah yang orang buat, jangan kita pejamkan mata. Bila kita nampak, kita pejamkan mata pun tidak berfaedah lagi. Sebab kita sudah nampak, kita sudah maklum. Kita kena bangun mencegah kemungkaran. Lagi sekali menuntut aktivisme daripada kita. Menuntut kita menjadi golongan yang bergerak cergas dalam masyarakat untuk mencegah perkara yang mungkar. Dan kemuncaknya ialah kamu beriman kepada Allah.